يوم أكران دكتور محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهدي الله اللهم صلي وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد Para pendengar yang dirahmati dan dikasihi sekalian, alhamdulillah syukur kepada Allah kita masuk ke ayat 30 dan 31 serta 32 dari surah Rum. Bagi mereka yang memiliki tafsir yang kasir turun buka pada jilid yang ke-7, ke, ke surah 236. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. wajhaka lid-dini hanifa, fitratallahi allati fatarana 'alaiha, la tabdila li khalqillah. Dhalika dinul qayyim walakinna aktsaran nasi la ya'lamun. Ya Munibina ilaihi wattaquhu wa, wa aqimus salah, wa la takunu minal musyrikin min alladhina farraqu dinahum wa kanu syi'a kullu hizbin bima ladayhim farihun sadaqallahu alazim maka hadapkanlah wajahmu dengan lurus kepada Allah SWT iaitu kepada agamanya tetaplah atas fitrah Allah yang telah menciptakan manusia mengikut fitrah itu tidak ada perubahan pada fitrah Allah itulah agama yang lurus tapi kebanyakan manusia tidak mengetahui dengan kembali bertaubat kepadanya dan bertakwalah kepadanya dan dirikan salat dan jangan kamu termasuk orang yang persekutukan Allah SWT iaitu golongan yang mucah belahkan agama mereka dan mereka menjadi beberapa golongan. Setiap golongan itu merasa bangga dengan apa yang ada pada golongan mereka. Jadi dalam ayat ini Allah mengingatkan supaya dia berkukuhkan pandanganmu. Istiqamahlah dalam Islam yang disyariatkan Allah kepadamu berupa kesucian milah Ibrahim alaihi wasallam dan Allah bimbing kepadamu wahai Muhammad. Maknanya disempurnakan oleh Allah SWT Islam itu bagi kamu dengan cara yang sangat sempurna. Di samping itu hendaklah engkau tetap patuh terhadap fitrah yang telah pun difitrahkan oleh Allah ke atas makhluknya. Jadi dalam konteks ini kalau kita lihat fitrah apa maksud fitrah? Ada banyak hadis yang menjurus kepada perkara penjelasan tentang fitrah ni. Contohnya dalam tafsir Qurtubi, Ali Qurtubi membawakan pandangan daripada ahli bahasa dia suruh fikihnya bagaimana fitrah ni merujuk kepada apa yang Allah jadikan pada seorang. Lebih jelas lagi satu hari Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu mendengar orang Arab berkata dalam pertengkahan yang berlaku di antaranya dengan seorang temannya. Dia berkata ana fatartuha. Dalam kes berkaitan dengan perigi di mana setiap orang mendakwa perigi itu dia punya, dia yang menggalinya, maka Arab itu berkata ana fatartuha. Ai tidak tuha. Jadi akulah yang buat perigi Gini dia mengklaim begitu maka di sini kata Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu jelas maksud fitrah ni bila lihat pada konteks penggunaan orang Arab dia merujuk pada ciptaan Allah SWT dan begitu juga kita dapat lihat dalam hadis sahih riwayat Bukhari dan juga Muslim bila Allah menceritakan di atas kisah Nabi nya sallallahu alaihi wasallam ma min mauludin ila yuladu ala fitrah fa abawahu yuhawilanihi aw yunasranihi au yumajisanihi kama tuntajul bahimatan jam'a hal tu hisuna fiha min jada'a lalu membacakan hadis ni tambah Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata waqra'u in syaitun fitrah Allah yang fatar nasa alaiha la tabrila li maksudnya fitrah ni kejadian ataupun asal usul ciptaan manusia itu seperti Allah jadikan dalam penjelasan Nabi ni nak menceritakan maksud fitrah tu tak ada seorang anak pun melahirkan lahirkan dalam keadaan fitrah maka yang menukar pemikirannya membawanya kepada selain daripada fitrah yang salimah itu fitrah yang benar itu yaitulah ibu bapanya sama ada meyahudikannya ataupun menasranikannya ataupun majusikannya sebenarnya kamu melihat binatang itu dilahirkan oleh ibunya dalam keadaan sihat, lafiat, sempurna maka yang menjadikan dia berlubang telinganya ataupun dicucuk pada hidungnya itu adalah apa yang kamu lakukan dan begitu juga bila manusia zaman dahulu kala pada zaman jahiliah mereka koyakkan telinga binatang itu dan menamakannya dengan berbagai-bagai nama yang tertentu saibahnya bahiranya dan sebagainya jadi maksud yang dikehendaki tafsilan yang dikemukakan Nabi SAW di sini adalah fitrah yang Allah jadikan iaitu asal usul kepada kejadian manusia ada panjang perbincangan perbincangan diskusi para ulama tentang perkataan fitrah ni kalau kita lihat dalam konteks hidayah ayah yang Allah berikan kepada manusia sebagai contohnya berkaitan dengan ayat di dalam surah Al-Araf yang pernah kita bincangkan dalam satu masa dahulu ayat ke-30 Allah menjelaskan a'uzubillahi minasyaitanir rajim farikan hada wa farikan haqqalahum dhalalah bahawa sebahagian manusia telah Allah beri hidayah kepada mereka dan sebahagian mereka telah ditetapkan untuk mereka kesesatan untuknya maka dalam penjelasan di sini mersi tafsir al-qurtubi yang memang qurtubi bawakan penjelasan man yabtada Allahu khalqahu lid-dhalalah sayyarahu ila d-dhalalah wa in amila Bi al-huda wa man yabtada Allahu khalqahu al-huda sayarahu ila al-huda wa in amila bi ini adalah rahsia ciptaan Allah yang kita tidak tahu maksudnya bila Allah telah menetapkan seseorang itu berada dalam kesesatan maka dia akan menuju ke arah itu walaupun kehidupannya kita lihat terlibat melakukan amal salih begitu juga sebaliknya orang yang telah ditetapkan dapat hidayah maka dia pasti ke situ juga tujuannya walaupun dalam kehidupannya terpalit melakukan perkara-perkara kesesatan kerana ini satu rahsia yang Allah jadikan dalam kehidupan jadi dalam ayat yang lalu kalau kita perhatikan banyak mengemukakan buki beranikaragam yang menolak pandangan para musyrikin bagaimana pembuktian kehebatan ciptaan Allah SWT keesaannya keagungannya sehingga semuanya itu dibuat berkaitan bahawa manusia akan melalui proses satu persatu kemudian ayat ni bagai menyatakan setelah jelas bagi Muhammad maka pertahankanlah apa yang selama ni kau lakukan fa'aqim wajah kalidini Hanifa maka hadapkan wajahmu dan semua perhatianmu kepada Allah SWT kepada agama Allah dalam keadaan lurus jadi fa'aqim wajah ni dimaksudkanlah perintah untuk mempertahankan mempertahankan, meningkatkan, menghadapkan diri kepada Allah secara sempurna. Kerana selama ini kaum muslimin, apalagi Nabi Muhammad SAW, mereka memang telah pun menghadapkan wajah mereka kepada tuntutan perintah Allah SWT. Dari perintah ni tersirat juga perintah untuk tidak menghiraukan gangguan kaum musyrikin yang ketika turunnya ayat ini di Mekah masih banyak lagi gangguan itu berlaku. Maka tersirat di sini fahami daripada bentuk ayat ni bahawa merintahkan seorang bila menghadapkan wajah satu uslub dalam bahasa Arab kalau kita lihat ini adalah zikrul juzuk wa iralatu kul ini satu bab bermajaz menyebut sebahagian tapi yang dimaksudkan adalah keseluruhan tubuh badanlah kerana bila Allah mengatakan fa aqim wajhaka adakanlah wajah kamu wajahmu kepada anggota yang paling mulia seperti kalau tersirat di sini menghadapkan wajah bermerti jangan menoleh ke kiri kanan lagi seperti kata Az-Zamakhshari dalam tafsirnya itu fa qawim wajhaka lahu wa adilhu ghaira muntafitin anhu yaminan wa la wa huwa tamthil liqabalihi ala al-din wa istiqamatihi alayhi wa sabatihi wa ihtimamihi bi asbabih fa inna man ihtama bi shay'i aqada diturfa dan sدد ilaihi nazara wa qawama lahu bihi Jadi maksud kat sini yang dikehendaki itu tetapkan secara konsisten. Jangan teragak-agak. Jadi hadapkan wajah kamu ke direction yang tertentu di sini tanpa menoleh ke kanan kiri, tak payah kamu fikirkan implikasi terhadap gangguan mereka dan juga segala tindakan -tindak buruk mereka kerana ini juga ada kaitan dengan ayat yang lalu bila kita bincangkan tentang taqwamusaa. Sebagai contohnya dalam ayat yang lalu bila Allah sedang menceritakan taqwamusamawat maknanya menjadi tegak, tetap maka Kata perkataan Hanifa yang kalau kita pelajari bahasa Arab merujuk kepada makna lurus berarti cenderung ataupun condong kepada sesuatu kata ni kalau kita faham bahasa Arab Ahnaf sebagai contohnya menggambarkan telapak kaki dan condongnya ke arah telapak sebelah kaki yang lain yang kanan condong ke arah yang kiri dan kiri condong ke arah kanan ini menjadikan manusia berjalan dengan lurus jadi lurus di sini merujuk kepada tidak condong ke kanan tidak condong ke kiri kalau sebuah Ahnaf dalam ruti bahasa Arab dia merujuk kepada satu kecacatan tapi kalau sebuah Hanif dia merujuk kepada kelurusan istiqamah dan tetap sebab dalam kebaikan. Kemudian perkataan fitrah. Jadi bila Allah menyatakan fitrah Allah ialah cipta alaiha. Lihat di sini perkataan fitrah ni berbeza daripada tulisan bahasa Arab yang kita pelajari. Kalau kita je perkataan fitrah contohnya fatara ra ta marbuta. Tapi di sini kenapa ta mabsuta ataupun maftuha? Kenapa ta yang maftuha ini digunakan di sini? Itu juga kita dapat lihat perkataan nikmah sebagai contohnya disebut huruf ta mabsuta ataupun maftuha tidak dipakai ta marbuta itu atau majduda. Kenapa huruf ta maftuha yang digunakan di sini? Ada banyak penjelasan daripada ulama. Termasuklah seperti yang disebut dalam Al-Burhan oleh Al-Imam Azal Al Qashi bahawa ini satu uslub dalam meraihkan pemilihan perkataan-perkataan ini -perkataan diambil daripada kabilah-kabilah Arab yang lain maknanya bahasa Al-Quran ini meraihkan bahasa contohnya kabilah Quraisy banyak sekali kemudian kabilah Tamim kerana golongan Tamim mereka menulis perkataan Rahma Raha Mim Tak Mabsuta iaitu Tak Maftuha mereka tidak menyebut perkataan Raha Mim Tak Marbuta seperti yang kita belajar dalam bahasa Arab Tak Marbuta tu Tak yang simpul tu mereka pakai Maftuha atau Mabsuta yang terbuka tu Alib, ba, ta, ta, yang mula -mula tu. Gitu juga perkataan rahmah dalam Quran menggunakan inna rahmatullahi qaribum minal muhsinin sebagai contohnya boleh kita perhatikan dalam surah al-araf ayat yang ke-6 begitu juga kita dapat lihat dalam surah rum yang sedang kita bincangkan sekarang ni nanti kita akan jumpa fanzur ila athari rahmatillah maka huruf ta ni ditulis maftuha kenapa ini jawapan yang pertama mengatakan bahawa bahasa Quran turun mengambil kira penggunaan bahasa Arab tulisan orang Arab selain daripada kabilah Quraisy maka mereka menggunakan ta marbuta tapi orang Tamim menggunakan ta maftuha pada ejaan perkataannya sama. Tapi dia sebut wakaf, mereka akan sebut rahmat lah. Mereka tak sebut rahmat rahmat. Satu lagi penyelesaian menarik dikemukakan Dr. Fadil As-Samarai, seorang pakar ilmu balagha dan tafsir Quran. Menjelaskan bahawa kalau kita perhatikan, penggunaan maftuha ataupun tak bersulta di sini iaitu terbukanya tak, bukannya takmar ruta yang terikat, yang tersimpul itu ia merujuk kepada keterbukaan kata Imam Zarkashi dalam Al-Wurhan, ia merujuk kepada satu yang bersifat fiil sebenarnya. Jadi seari kita melihat penggunaan tak ruta pada ada perkataan yang sepatutnya menggunakan tak marbuta sebenarnya yang dikehendaki oleh Allah di situ dia mengandungi makna fi'il wa dhalika anna hadhihi asma kalau kita lihat sama ada dia lazamat al-fi'il sara laha i'tibarani ahaduhuma min haythu ya asma wa sifat wa hadha tuqbat min hutta wa thani min haythu ay yakuna muqtadaha fi'lan wa atharan zahiran fi al fa hadha tumaddu fihi jadi kalau satu perkataan itu yang lazimnya menggunakan tak marbuta ataupun maftuha yang dipanggil sebagai mabsuta di sini, sini maksud maknanya terbuka kalau ia mengandungi satu yang bersifat fi'il maka dia akan menggunakan tak maftuha iaitu tak mabsutah ni tadi jadi penggunaan di sini fitratullahi lati fatarna alaiha ia merujuk kepada fitrah yang Allah kurniakan kepada manusia diberikan kepada mereka yang memang dijadikan oleh Allah walaupun di sini gerukannya solat isim tetapi dia mengandungi makna fi'il yang begitu dominan jadi dengan sebab itu dia menggunakan tak mabsutah ataupun tak maftuha ini tadi macam juga kita lihat perkataan bahasa qalat jadi makna qalat itu dia berkata jadi digunakan tak mafsuta iaitu tak maftuha kerana ia merujuk kepada fi'il bukannya isim jadi hebatnya mukjizat perkataan Quran ni dapat kita lihat penjelasan dikemukakan dalam al-Burhan oleh Imam Zarkashi bahawa penggunaan tak maftuha ataupun tak mafsuta di sini kerana ia mengandungi makna membawa maksud perbuatan yang melibatkan fi'il af'alullah bahawa kasih sayang Allah SWT itu dicurahkan kepada manusia walaupun ia merupakan kata isim kata nama tapi dia mengandungi maksud kata kerja dalam perkataan yang digunakan. Jadi begitu juga dapat kita lihat dalam ayat yang lain seperti yang saya bawakan contoh macam perkataan rahmat, perkataan ni'mat, perkataan yang digunakan oleh Allah di sini, maknanya penggunaan pada tak maruta ataupun maftuha itu pun mengandungi rahsianya yang tersendiri. Inilah mukjizat perbezaan penulisan Al-Quran dibandingkan dengan tulisan bahasa Arab. Baik, jadi kita dapat lihat bahawa dalam satu masalah berkaitan dengan hari ini, Imam Azhar Qashim bawakan kitabnya bertajuk Al-Burhan itu, yang merujuk kepada perbezaan tulisan ikhtilaf rasa mal kalimat fi mushaf wal fihi mana ikhtilaf perbezaan tulisan kalimat dalam Quran yang kita dapati beza daripada tulisan bahasa Arab dengan dua penjelasan yang telah saya kemukakan tadi sama ada dia merujuk kepada logah yang dipakai oleh orang Tamim bukannya orang Quraisy ataupun yang kedua merujuk kepada makna yang, yang dikandung dalam perkataan itu sendiri iaitu dia lebih menjurus kepada afalullah merujuk kepada kasih sayang yang Allah berikan kepada manusia dalam bentuk fitrah ni tadi bahawasanya setiap orang bertanggungjawab untuk menjawab di depan Allah nanti kenapa fitrah yang telah pun dijadikan daripada kelahiran itu diselewengkan atas maksud hadis yang dikemukakan dalam riwayat Bukhari yang juga Muslim iaitu babalah yang yuhawilani yawinasani yaويمajisani. Baik, jadi di sini kita dapat lihat maksud fitrah ni seperti yang dikemukakan dalam tafsir Qurtubi dia merujuk kepada satu yang Allah jadikan bersifat keyakinan dalam dan keesaan Allah ini tanamkan dalam diri setiap manusia. Sejak dilahirkan perasaan semikian sudah ada dalam diri ini. Nanti saya akan bawakan kepada tuan-tuan soalan daripada para sahabat kepada Rasulullah SAW berkaitan dengan anak-anak golongan kafirin ke mana beradanya mereka dalam satu hadis Nabi mengatakan Allah lebih mengetahui tentang mereka di mana mereka berada apa berlaku buat mereka ni anak-anak golongan kafirin di mana mereka mati ketika dilahirkan bagaimana kerudukan kesudahan hidup mereka adakah mereka masuk syurga ataupun mereka dikenakan hukuman tertentu nanti kita akan lihat penjelasan berpandukan kepada hadis-hadis tentang perkara ini Wallahu alam. wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barakatuh wa sallam rabbil alamin wa barakatuh فيكم. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته